Hai, saya Topek. Saya Uhushu. Saya El. Saya Din. Kami Classmates. Alright. Okay, so kita lama lepas habis recording session untuk EP yang dah lama kita tangguh. Dekat Institusi Studio. Institusi Studio yang kawan studio. Pasti warna biru. Pasti. Biru. Tadi warna lain. Dia team saya. Memang team. So, kita jarang buat video macam ni. Berempat. So, nak cakap dengan semua orang. Dah settle EP. Kita nak promo lah. Okay. Kita cerita dulu pasal EP punya lagu. Okay. Lagu. Lagu dah track tu persetusan macam mana? Tu tak lagi. Okay, susunan tak ada lagi. Tapi genre-genre je genre-genre-nya tak macam kita dengar lain-lain lah. Tak yang sama lah. Macam beat dia lebih kurang semua lain-lain. Macam ni mungkin macam rock ambient. Satu macam rock post hardcore punya elemen-elemen. Next macam rock biasa. Satu lagi Indian macam ni. Ada gendang Indians. Gendang lah. Dia ada ada maksud kat situ. First time tak pakai 6-8. Yes, last song aku speak. So first time pakai 6-8 lah. Tu cubaan dah tu. Okay. Tu untuk flow lagu dan karakternya lebih kurang macam tu lah. Tu roughly lah nanti kena beli dulu kalau tahu. Beli, lepas tu kena dapatkan baju. Tuan putih baju dah siap. Bukan baju ni. Bukan baju tu lah, baju ni. Baju ni. Buah je, 50. Bukan baju ni. Ada link posting. Kalau ni, kalau nak harga murah sikit, boleh jumpa tu lah. Tadi kita jumpa. Baju, cerita. Ini next baju lah. Next ni baju first lah. So next time kalau korang ambil beli ni, kita ambil baju. Kita beli lah dulu. Okay, come out something ni. Sweater. Sweater ke. Cukup t-shirt. So last words. Okay. Jangan lupa dapatkan EP kita orang yang terbaru. Set title Classmate. Kita juga dia. Yang dibagi yang dibagi juga apa tegur yang diberi sendiri oleh kapten siapa tu kapten support kita orang even dekat gig ataupun show-show yang lain mana-mana saja. Yang mana-mana saja. Okay, so kata akhir Din, bagi sikit. Tak ada, terpanjang sangat kan. Din, rambut alih sikit Din. Macam gelap je. Rambut aku? Yeah. Din paling jerok kan ni. macam bobo So thank you. Okay, terima kasih kepada semua. Thank you kepada semua. Okay, bye.